apa yang dia wajib kan tuan-tuan ada lima yang betul-betul disepakati wajib, lain pada tu dia tak wajib. Saya lari sikit lah supaya tuan-tuan ada idea. Pertama ialah tebal dan nipis huruf itu wajib. Ha dengan ha, ha dia tebal, ha dia nipis. Sebab ha dia aksal halak, ha dia wasatil halak, dia tak sama tempat duduk dia tu bakaran. Tebal dengan nipis mesti diraihkan. Lagi panjang dan pendek juga mesti diraihkan. Yang tuan-tuan baca panjang yang sepatut pendek, ataupun tuan-tuan baca pendek yang sepatutnya panjang, tidak sah bacaan. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Lah tu kena dua harakat. Tapi tu tuan baca pendek, alhamdulillahi rabbil alamin, tak sah. Pasal apa? Itu sepatutnya panjang, mat lah. Mat yang betul-betul mat. Sebab ada mat yang tak perlu kita panjang sangat ataupun tidak jadi satu kewajipan lah. Ini wajib. Mat-mat yang asli ni tuan-tuan kena jaga ketulinan. Nama pun mat asli, mat tulin. Kalau tuan-tuan tak tulin, tak baca macam tu, dia tak jadi Arab, dia tak jadi apa nama Quran. Mat asli tu kau kena jaga. Ada pun mat wajib muttasil, mat wajib mufasil, mat jaiz mufasil. Hak ni sunnah saja sebagai ulama kata. Bagaimana kita baca dua harakat sekurang-kurang kan? Apa mat jaiz mufasil? Hak mana hak dia punya mat tu di hujung jamak. Tak apa. Mana mat wajib muttasil? Mat wajib muttasil yang di tengah-tengah hak ni jadi khilaf apa apa nama? Idza jaa nasrullahi wal fajr tu mak wajib muttasil. Itu ulama khilaf, sebagai kata kena baca wajib lah. Panjang idza jaa, sebagai kata baca pendek pun tak apa. Idza jaa apa? Idza jaa nasrullahi, sebab dia tidak merubah makna. Dia kaedah baca betul tak betulnya merubah makna atau tidak merubah makna. Tu sekurang-kurang minimum. Ada pokok lain tu dia jadi sunnah lah, walaupun sebagai ulama kata wajib juga. Al-Jazari umpamanya hatta dengung boleh kata wajib, tapi sebahagian yang besar ulama kata tidak wajib. Bagaimana dia tidak merubah makna? Kalau dengung nak jadi wajib, ramai lah tuan-tuan berdosa. Hatta ramai imam baca tak dengung pun, dengung tak cukup pun kan? Itu dipanggil macam aksesori lah kepada bacaan. Atas dasar zayyinul Quran dan aswatikum, nak bagi cantik bacaan. Tapi yang betul-betul wajib je ni. Pertama tebal dan nipis, kedua panjang dan pendek, yang ketiga ialah waqaf. Waqaf sebab kalau tuan-tuan berhenti tempat itu tidak berpatut berhenti, dia tidak sempurna maksudnya. Alhamdulillah rabbil alamin, berhenti tempat tak patut berhenti, tak boleh lah. Tapi kalau ada tempat patut berhenti, tuan-tuan tak berhenti, tak apa dah sebab keadaan. Alhamdulillah rabbil alamin, sebenarnya waqaf. Tapi tuan-tuan tak nak berhenti. Alhamdulillah rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, tu tak apa pula. Kan? Jadi tebal dan nipis, panjang dan pendek, dan akhir sekali waqaf. Lima lah kalau campur-campur, tebal, nipis, panjang, pendek, waqaf. Ini perlu kita jaga. Ada pun yang lain daripada itu dalam ahkam tajwid, hukum ahkam tajwid sebagai masalah kata tidak wajib selagi dia tidak merubah makna. Walaupun adalah sekali kata wajib. Tapi kita belajar juga lah kan. Sebab Quran ni mesti kita baca dengan baik. Dan baca yang baik ialah dengan tajwid.